Jun. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Jun, Pempetisyen pertama. Ya. Dengan izin Yang Arif, Jun. Sila saya perkenalkan diri anda. Peguam pengusul bagi pihak Pempetisyen Jun pada hari ini. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijak saya sana. Saya yang masing-masing mewakili pihak yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang akan memperkenalkan diri sendiri. Dengan izin Yang Arif, saya Aisyah Falina binti Abdullah, Peguam Kanan Persekutuan hadir bagi pihak Peguam Negara Yang Arif. Okey. Dengan izin Yang Arif, saya Li Wei Mian bagi pihak Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Yang Arif, nama saya Lee Kawe, hadir bagi Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Ya. Yang Arif, hari ini ditetapkan untuk pendengaran Pempetisyen Masuk Jun untuk diterima sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya ingin mohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan dalam bahasa Inggeris. Silakan. Thank you, my lord. If I may please introduce the petitioner Jun. Jun was born on 26th of June 1996, the youngest child of Mr. Tam Chun Yu and Miss Lim Swee King, and younger sister to Mr. Tam Yong Yao and Mr. Tam Yong Yik. The petitioner was born and raised in Guamusang, Kelantan. She completed her primary and secondary education both in Kelantan itself. She then pursued law in 2016 and graduated from the University of Warwick and continued her bar professional training course in London, after which she went to screen for pupillage under Miss Gillian Chia Yanping. Yang Arif, on this day, it marks another milestone in her journey, and she would like to express her thanks to the following persons. Firstly, her parents, who have given her their unconditional love and support. Her parents have always believed in her when she had doubts, and her parents are the real cause of her success today. The petitioner hopes to show her thankfulness for her parents' love and support over the coming years. Secondly, the petitioner would like to give thanks to her pupil master, Miss Gillian Chia, and the other partners of the firm, Puan Janet Lui and Miss Shiba Gomez, as well as her other colleagues at Screen, for giving so many opportunities to her and guiding her throughout her pupillage. The petitioner is very grateful to Puan Janet Lui for taking her under her wing, and she hopes that her yearning for personal enrichment, together with a platform that Screen can provide, will propel her to greater achievements. Thirdly, all of her best friends, Javon, Shu Hui, Sunwen, Kelly, and Vincent, for always being there for her through the highs and lows throughout the years. And lastly, her partner, Mr. Ng Yi Chong. The petitioner appreciates all that he has done for her, and she knows that she would not have been able to come this far without his love, care, and support. The petitioner is again grateful to all the people around her and would like to thank each and every one of them from the bottom of her heart. Yang Arif, I believe that the petitioner is a fit and proper person and her papers are in order. And I also believe, Yang Arif, that my learned friends of the respective bodies have no objections to this petition. Yang Arif, saya dengan rendah diri mohon bahawa Jun diterima masuk dan didaftari sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Tiada bantahan, Yang Arif. Peguam Negara. Tiada bantahan, Yang Arif. Bar Malaysia. Tiada bantahan Yang Arif. Bar Kuala Lumpur. Tiada bantahan Yang Arif. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Jun sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Jun dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar.
Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya mohon agar pihak Pempetisyen dan seorang Peguam Bela sekarang menjubahkan diri sendiri Yang Arif. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tania. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Pempetisyen kedua WA 1842-01-2021 Priscilla Faith Lim Chin Yun. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Priscilla Faith Lim Chin Yun, Pempetisyen kedua. Ya. Dengan izin Yang Arif, saya Abdul Rashid Ismail, hadir bagi pihak Pempetisyen Priscilla Faith Lim Chin Yun pada hari ini, Yang Arif. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Yang Berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Peguam Kuala Lumpur telah pun diperkenalkan awal tadi. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan pujahan saya dalam bahasa Inggeris. Silakan. Terima kasih Yang Arif. May I introduce the petitioner, Priscilla Faith Lim Chin Yun. The petitioner is the youngest child of Mr. Lim Chim Long and Madam Caroline Long Yok Lin. She grew up in Petaling Jaya, Selangor. The petitioner at a very young age has demonstrated these two characteristics essential to be successful in legal practice. She is determined and focused. Her involvement during her secondary education in model United Nations sparked her interest in human rights. She was so determined to pursue her interest in human rights, which ultimately led her to read law, even though the petitioner's father had wished that she would become an engineer like him. The petitioner read law at University of Manchester. She graduated with first-class honours in 2019. She had won many awards when she was at university. For her final year, the petitioner was ranked number 1 in her year. She thereafter completed the bar professional training course and was called to the Bar of England and Wales by the Honourable Society of the Middle Temple in year 2020. The petitioner then commenced a pupillage under the tutelage of my learned friend David Matthew of Stephen Thiru and Suda Partnership. According to the petitioner, she learned the intricacies of litigation by assisting him in numerous matters involving different areas of law. The petitioner's experiences from reading law, interning, and volunteering with pro bono projects, legal aid clinics, and human rights organizations, and undergoing pupillage have all affirmed her interest in law and her desire to serve the community through this profession. My Lord, may I say this? I can assure Mr. Lim Chim Long and Madam Caroline Long that the petitioner has made a wise decision indeed to pursue a career as a lawyer. Law is indeed a very noble profession. This profession will provide the necessary opportunities for the petitioner to make a difference to the lives of individuals as well as to be part of the nation building. Mr. Lim and Madam Caroline Long should indeed be proud with the choice that the petitioner has made. My Lord, although today only marks the beginning of the petitioner's career at the Malaysian Bar, many individuals have contributed to her journey to get here. Accordingly, petitioner wishes to take this a few minutes to record her appreciation for the people who have made it possible for the petitioner to stand before this honorable court today. But firstly, the petitioner would like to record her utmost appreciation for her parents who have unconditionally loved and supported the petitioner through every seconds and minutes of her life to pursue her dreams and interests. The petitioner's parents have not only demonstrated that what it means to have an attitude of spirit of excellence, but have also provided a safe space for petitioner to explore her strength, interests, and also, more importantly, my Lord, voice her opinions. The petitioner is eternally grateful for her parents, for their unconditional love, always going the extra mile for her,
and her siblings. They have, in fact, provided the petitioner with a strong foundation in life. The petitioner would also like to thank her two favorite siblings, whom she emphasizes that she loves them equally, Dr. Jonathan Lim and Dr. Elisa Lim. To her brother, the petitioner says thank you to him for taking care of her and providing invaluable advice in important matters in life, such as who to pick in the Fantasy Premier League competition. To her sister, the petitioner appreciates her for her sacrifices in being the responsible one in the family and for the many hours of counseling that she has provided and have helped the petitioner through the rough days. I can assure the petitioner there'll be a lot more rough days when you practice law. The petitioner would like to thank her pupil master, my learned friend David Matthew, for providing her with many opportunities throughout her pupillage, teaching and guiding her, and being patient despite petitioner's many anxious questions. Above all, the petitioner appreciates her pupil master for his invaluable words of advice, counsel, encouragement about her career at the bar, and for his support for the petitioner to pursue her interests. The petitioner would also like to thank all the partners, associates, and staff at 7 Tiru and Suda Partnership for their guidance, assistance, and support throughout her pupillage. She would like to particularly thank her pupil mates, Iqbal, Sabrina, Joanne, for their constant assurance and help. Petitioner would also like to record her gratitude for her friends from secondary school, college, university, the bar, and church, who have made the challenging years more bearable and with fond memories. Last but not least, the petitioner would like to thank Isaac for being a great source of strength, assurance, and laughter, and who, in the midst of the hustle and bustle, has always brought the petitioner back to important matters in life. My Lord, I believe the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of High Court Malaya. I believe all of the petition papers are in order, and there are no objections from the Attorney General Chambers, Bar Council, and Kuala Lumpur Bar Committee. Tiada bantahan ya, Arif? Tiada bantahan Yang Arif. Tiada bantahan ya, Arif? In this circumstances, sorry. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Priscilla Faith Lim Chin Yun sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Priscilla Faith Lim Chin Yun dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Ya, Arif, pohon kebenaran untuk pempetitioner untuk menjubahkan diri dia sendiri. Silakan. Terima kasih, Arif. Terima kasih Yang Arif. Tanya. Dengan izin Yang Arif, pempetisyen ketiga WA 185201/2021 Chang Jin Yi. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Chang Jin Yi, pempetisyen ketiga. Ya. Dengan izin Yang Arif, nama saya Goh Siu Lin, Peguam yang mewakili pempetisyen pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Majlis Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur telah pun diperkenalkan terdahulu tadi. Dengan izin Yang Arif, saya mohon kebenaran untuk meneruskan pujahan saya dalam bahasa Inggeris. Silakan. May it please your Lordship, a brief background about the petitioner. The petitioner was born to Mr. Chang Sin Hon and Madam Tam Si Man. She's the elder of two children. The petitioner graduated from Pun Cheng High School and read law in Taylor's University. She transferred to the University of Liverpool in 2019, where she graduated with a first-class honours. She completed her bar professional training course at Cardiff and was later called to the English bar, and she's a member of the Inner Temple. The petitioner then began her pupillage at
Chang and Arif and Chui and Associates under the tutelage of Brian Fong Man Lung. During her growing up years, the petitioner was nurtured by her parents to be independent and self-sufficient. They also encouraged her to be bold and speak her truth. These traits would prove valuable for herself as a future lawyer. The petitioner took her studies seriously and focused on achieving good grades. As the firstborn child, the petitioner was aware of the heavy responsibility to set a good example for her younger brother. She focused on her studies, and she is proud to say that the stereotype of lawyers are bad at maths does not apply to her. During her high school days, she enjoyed maths so much that she would burn the midnight oil, never quitting until she solved complicated advanced maths questions. The petitioner also had an affinity with languages. She excelled in this arena and picked up the intricacies of grammar very easily. Upon graduation from her Chinese independent school, she brought pride to her family with a string of A's. She tells me that she had a very carefree childhood and often daydreamed about the good life that she would have when she entered adulthood. She dreamt of landing a good job, getting rich, traveling the world, and driving her dream car. Currently, she tells me it's a Mini Cooper. Maybe it may be upgraded shortly. She was influenced probably by the opulent cinematic experience of Crazy Rich Asians. But perhaps when she maybe hangs up more with my learned colleague, Encik Abdul Rashid earlier, she may then find human rights may be also her cup of tea. The petitioner is an accidental lawyer. As a student from the art stream, the career options were endless, she says. She crossed out the various options one by one until law popped into her mind. Maybe I could do law. There's a lot of English, which she loves, and it sounds so cool, she says. Her family has been looking forward to this momentous day to witness the birth of the first lawyer in the Chang family of both sides. The petitioner is proud to achieve this milestone, and she says she's made it. She expresses her utmost gratitude to her parents for believing in her, supporting her aspirations, and for their unconditional love. They have always respected her decisions, despite on occasion holding contrary views. She is deeply grateful for their gift of a carefree childhood and a comfortable life. The petitioner has a special note to her father, who, she says, may not be very good at expressing his love. She says his fatherly love for her is deeply felt. This is because Mr. Chang works in another state and has been commuting fortnightly from the Klang Valley from the time she was in standard 2 till adulthood. The petitioner is also secure in the love of her mother and her constant presence. She says, my mother makes sure that I'm well fed and have nice clothes to wear. She hopes she has made them proud today. The petitioner thanks her pupil master, Mr. Brian Fong. She will always remember joining the firm as an intern and soon later being provided with the golden opportunity to shadow him as a pupil. He is generous in imparting his knowledge, shows concern about her well-being, and includes her in the office social outings. The petitioner has learned from him that there is more to being a lawyer from not just the technical skill sets. She also knows that characteristics such as kindness and compassion are equally important. The petitioner extends her appreciation to her pupil mates, colleagues at CCA and partners for their friendship, assistance, patience, and guidance. She also remembers her university friends for their academic and emotional support and endless late-night discussions. On the cusp of the petitioner's legal career, I would like to encourage the petitioner to reflect, to discern what she values in life, what are her core values, what is important and what is needed in her career ahead. Sometimes too, the best way to find yourself is to lose yourself in the service of others. A quote by Mahatma Gandhi. So there is purpose for why each of us are here today, a journey for each of us to discover within ourselves, within our circles of influence and community and country. With that, I close with the words from The Riddle of Strider by J.R.R. Tolkien. All that is gold does not glitter. Not all those who wander are lost. The all that is strong does not wither. Deep roots are not reached by frost. Ya Arif,
I believe the papers are in order and the petitioner is a fit and proper person to be called. I also believe that my learned colleagues who represent the numerous bodies earlier have no objections to this petition. Ada bantahan ya, Arif? Tiada bantahan, Yang Arif. Terima kasih. Ada bantahan ya, Arif? Terima kasih. Yang Arif, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Chang Jin Yi sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Chang Jin Yi dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon agar Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tanya. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Ya Arif, petitioner keempat WA 1894208-2020 Zuang Yu. Sila perkenalkan diri anda. Yang Arif, nama saya Zuang Yu, Pempetisyen keempat. Ya. Dengan izin Yang Arif, nama saya Regina Tan Sun Tin bagi pihak Pempetisyen. Dan rakan-rakan bijaksana saya, iaitu wakil-wakil dari Jabatan Peguam Negara, Jabatan Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur seperti yang mana yang diperkenalkan sebentar tadi. Yang Arif, hari ini telah ditetapkan untuk bicara bagi lampiran yang ke-8. Saya dengan rendah dirinya memohon kebenaran Mahkamah yang mulia ini untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Thank you, my lord. My lord, a brief background about the petitioner, Heng Zhuang Yu. The petitioner was born on 10th of March 1997 and raised in the beautiful town of Bukit Bertajam, Penang. The petitioner has 3 other family members. The petitioner's father, Mr. Heng Tian Hee, who is a primary school teacher. The petitioner's mother, Miss Chua Hua Mui, who is an administrative clerk in an established manufacturing factory, and his younger brother, Mr. Heng Zhuang Hang, who is currently pursuing his bachelor's degree of psychology at a local university. The petitioner had his primary education in SJKC Kim Sen before continuing his secondary education in SMJK Jit Sin. Thereafter, the petitioner pursued his foundation in law and bachelor's degree of law in Multimedia University, where he graduated with a first-class honours. Upon graduation, the petitioner commenced his pupillage in Zaid Ibrahim & Co. under the tutelage of Miss Ing Chia Kun. Today, the petitioner wishes to take this opportunity to express his utmost gratitude to his family, especially his parents, brother, late grandfather, Mr. Chua Ba Seng, grandmother, Miss Hang Sai Ngo, his girlfriend, Miss Yao Vini, and everyone from Heng and Chua families for their endless love, care, support, and encouragement. The petitioner would like to thank his pupil master, Miss Sim Chia Kun, for providing him with opportunities and guidance throughout his pupillage. The petitioner would also like to thank Mr. Ku K Ping, together with all the colleagues in Zaid Ibrahim & Co., for all the teaching, guidance, and advice given to him. The petitioner also expresses his gratitude to his classmates, friends from his high school and university, and all other kind souls who have ever rendered help and support him throughout his life. The petitioner admits that this 9-month pupillage was indeed so far the most challenging journey in the petitioner's life. But all these people have made it more memorable than he expected it to be. My lord,
I believe the petitioner is a fit and proper person to be part of the profession and to be admitted and enrolled as a advocate and solicitor of the High Court of Malaya. I believe all the petitioner's papers are in order and that my learned friends from the Attorney General's chambers, the Bar Council and the Kuala Lumpur Bar Committee respectively have no objections to this petition. Tiada bantahan ya, Arif? Tiada bantahan ya, Arif? Tiada bantahan yang Arif. Tiada bantahan ya, Arif? Dengan izin yang Arif, saya dengan rendah diri memohon Mahkamah yang mulia ini menerima dan mendaftarai pempetisyen Heng Chuang Yu sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Heng Chuang Yu sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Heng Chuang Yu dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin yang Arif, saya dengan rendah diri memohon supaya pempetisyen dibenarkan untuk menjubahkan diri sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tanya. Terima kasih yang Arif. Dengan izin yang Arif, pempetisyen kelima WA 18-1376-10-2020 Marini binti Muhtar. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin yang Arif, nama saya Marini binti Muhtar, pempetisyen kelima. Ya. Silakan. Maaf Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, nama saya Sukuna Krishnan. Saya adalah peguam pengusul yang mewakili pempetisyen kelima pada hari ini. Bersama-sama saya ialah rakan-rakan bijaksana yang mewakili pihak Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jabatan Peguam Kuala Lumpur, seperti mana yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Yang Arif, izinkan saya untuk memperkenalkan pempetisyen. Pempetisyen dilahirkan di Subang Jaya, Selangor dan merupakan anak sulung daripada dua orang adik-beradik. Pempetisyen mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Seri Selangor dan seterusnya bersekolah di SMK USJ 4. Pempetisyen kemudiannya telah melanjutkan pelajaran dalam peringkat asasi dan ijazah sarjana muda bagi jurusan undang-undang di Universiti Teknologi Mara, UiTM Shah Alam. Setelah tamat pengajiannya, pempetisyen telah menjalani latihan dalam kamar di bawah bimbingan dan tunjuk ajar Encik Jaya Murugan, anak lelaki Badi Belu, bermula dari tarikh 5 Oktober 2020 sehingga 5 Julai 2021. Yang Arif, di hari yang bersejarah ini, pempetisyen kelima sekali ingin mengzahirkan rasa syukur kehadrat ilahi untuk setiap rezeki yang telah dikurniakan olehnya. Pempetisyen juga ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada kedua ibu bapa pempetisyen, Dato Mukhtar bin Sabino dan Datin Hafiza bin Zainal Abidin. Datin Hafiza binti Zainal Abidin. Terima kasih yang tidak terhingga atas segala kasih sayang yang telah dizahirkan kepada anak-anak dari kecil hingga kini dan sokongan yang tidak pernah putus dicurahkan yang telah mencorak pempetisyen menjadi insan yang berjaya. Jasa yang tidak terbalas budinya. Seterusnya, pempetisyen ingin merakamkan penghargaan khas kepada pengajar pempetisyen iaitu Encik Jaya Murugan atas segala tunjuk ajar yang telah diberikan dan segala rezeki yang telah dikongsi bersama pempetisyen. Tidak lupa juga ucapan penghargaan buat seluruh warga Tetuan Jaya Murugan Badi Belu dan Patnis. Terutamanya Encik Saifullah dan saya sendiri kerana sudi berkongsi pengalaman dan ilmu sepanjang tempoh latihan dalam kamar tersebut. Terima kasih juga kepada rakan-rakan pelatih dalam kamar, Nur Faizah dan Adibah Rosli
yang sering membantu dan menceriahkan Pempetisyen sepanjang tempoh latihan dalam kamar mereka. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga buat saudara Luqman bin Sheikh Harun atas segala dorongan, kata-kata semangat, kepercayaan dan kasih sayang yang telah diberikan. Terima kasih kerana terus mempercayai kemampuan Pempetisyen di saat Pempetisyen meragui kemampuannya sendiri dan di detik-detik di mana Pempetisyen ingin putus asa. Selain itu, Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan buat rakan-rakan Pempetisyen iaitu Linda, Faizin, Syuhada, Azwa, Nisa, Amira, Adham dan lain-lain atas persahabatan mereka selama ini. Tidak lupa juga penghargaan yang tidak terhingga buat warga Redzwan Rizalman iaitu Ridwana, Amirza, Syuhada dan Firdaus yang mewarnai perjalanan tahun akhir Pempetisyen ketika berada di UiTM Shah Alam. Akhir sekali, Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada saya atas kesudian untuk meluangkan masa bagi mengusulkan petisyen ini pada hari ini. Yang Arif, saya percaya bahawa semua surat cara Pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang dan rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan yang berkenaan tiada bantahan terhadap petisyen ini. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri mengusul kepada Mahkamah Yang Mulia ini untuk menerima dan mendaftari Pempetisyen sebagai Peguam Bela dan Pengacara Mahkamah Tinggi Kuala. Ada bantahan ya, Arif? Ada bantahan yang Arif. Ada bantahan yang Arif? Terima kasih. Oleh sebab tiada bantahan dari pihak-pihak mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Marini binti Mukhtar sebagai Peguam Bela dan Pengacara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Marini binti Mukhtar dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif. Mohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia ini untuk Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ya. Terima kasih Yang Arif. Thank you. Dengan izin Yang Arif, Pempetisyen ke-6 WA 18-1642-11-2020 Chim Yen Yi. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Chim Yen Yi, Pempetisyen ke-6. Ya. Silakan. If you may please your lordship, saya K. Kulaseka bagi pihak Pempetisyen dan juga rakan-rakan bijaksana saya yang telah diperkenalkan dahulu iaitu dari pihak Peguam Negara, Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Peguam Negeri Kuala Lumpur dengan kehadiran Pempetisyen. Yang Arif, before I move on, saya ingin memperkenalkan Cik Chim Yen Yi iaitu Pempetisyen. The petitioner pada tahun 2016 telah menamatkan kursus Cambridge A-Level di ATC College di Kuala Lumpur dan pada September 2016 beliau telah berhijrah ke Ireland dan melanjutkan pengajian tingginya di Letterkenny Institute of Technology di Donegal, Ireland untuk ijazah sarjana muda undang-undang. Setelah itu, Pempetisyen telah menjalani kursus Barrister at Law di Honourable Society of Kings in Dublin, Ireland dan telah berjaya menamatkan pengajiannya dengan cemerlang. Beliau juga telah diterima dan didaftaraikan sebagai Barrister at Law of the Honourable Society of the Kings in Dublin, Ireland oleh Ketua Hakim Mahkamah Agung Ireland pada 16 hari bulan September 2020. Seterusnya Yang Hakim, Yang Arif.
pada 2 November 2020 sehingga 2 hari bulan Ogos 2021, Pempetisyen telah menjalani satu latihan dalam kamar di bawah bimbingan pengajarnya iaitu Encik Ting Li Ping di Tetuan Ringo Lau and Associates. Pempetisyen sangat berterima kasih kepada Encik Ting Li Ping selaku Master Pempetisyen dan warga kerja Tetuan Ringo Lau and Associates. Seterusnya, Pempetisyen ingin mendedikasikan ucapan penghargaan serta terima kasih kepada ibu bapanya iaitu Puan Yan Wee Mui dan Encik Chim Hang Kwan. Di samping itu, bapa Pempetisyen juga merupakan seorang peguam yang berpengalaman dalam bidang undang-undang yang telah menjadi sumber inspirasi kepada Pempetisyen selama ini. And coincidentally, Yang Arif, the father and myself were classmates and were called to the bar together in 1990 before the KL High Court. And Yang Arif, seterusnya, Pempetisyen percaya semua kertas kuasa dan dokumen yang telah difailkan olehnya adalah teratur dan beliau adalah seorang yang layak diterima masuk serta didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Pempetisyen percaya wakil-wakil dari Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor tidak ada bantahan ke atas petisyen ini. Oleh itu Yang Arif, dengan rendah diri, Pempetisyen memohon perintah bahawa beliau diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Yang Arif. Ada bantahan ya Arif? Tiada bantahan Yang Arif. Thank you. Ada bantahan ya Arif? Thank you. Oleh kerana tiada bantahan, mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Chim Yen Yi sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Chim Yen Yi dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. I'm very much obliged, Milord. Dengan izin, Yang Arif, Pempetisyen memohon kebenaran mahkamah yang mulia ini untuk memakai jubah secara sendiri. Silakan. Terima kasih Yang Arif. Tahniah. Much obliged Yang Arif. Thank you. Dengan izinnya Arif, Pempetisyen ke-7 WA 181678 11 2020 Nur Hazirah binti Abdul Razak. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izinnya Arif, nama saya Nur Hazirah binti Abdul Razak, Pempetisyen ke-7. Ya. Silakan. Unmute. Dengan izin Ya Arif, nama saya Rosfina binti Rahmat hadir pada petang ini untuk mengusulkan petisyen bagi Cik Nur Hazirah binti Abdul Razak, Pempetisyen ke-7. Bersama-sama saya, rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Yang Arif, sebelum saya mengusulkan pendengaran permohonan Pempetisyen untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, izinkan saya memperkenalkan Pempetisyen terlebih dahulu.
Pempetisyen telah dilahirkan pada 23 Oktober 1997 di Pekan Pahang dan merupakan anak bongsu daripada 5 orang adik-beradik kepada pasangan Haji Abdul Razak bin Muhammad dan Puan Nur Isyah binti Muhammad. Pempetisyen telah menerima pendidikan awal di Sekolah Menengah Kebangsaan Ahmad, Pekan dan telah melanjutkan pengajiannya di Pusat Asasi Undang-Undang UiTM Shah Alam dan Dengkil. Pempetisyen kemudiannya meneruskan pengajiannya di Universiti Utara Malaysia dan telah dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian kelas pertama pada tahun 2020 serta anugerah timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa. Pada November 2020, pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamar di Tetuan Hafarizam Wan dan Aisyah Mubarak di bawah bimbingan rakan bijaksana saya iaitu Puan Nur Alisma binti Zainul Arif. Selama 9 bulan beliau menjalani latihan dalam kamar, pempetisyen telah mendapat pelbagai pendedahan terutamanya dalam bahagian litigasi sibil dan jenayah. Dengan izin Yang Arif, pada hari yang bersejarah ini, pempetisyen ingin memberikan setinggi-tinggi penghargaan kepada kedua ibu bapa beliau iaitu Tuan Haji Abdul Razak bin Muhammad dan Puan Nur Isyah binti Muhammad di atas sokongan dan dorongan yang mana tanpa mereka pempetisyen tidak akan mampu mencapai kejayaan di dalam hidup beliau. Pencapaian pempetisyen pada hari ini juga adalah di atas berkat doa, kasih sayang dan pengorbanan mereka. Pempetisyen juga berharap kedua-dua ibu bapa amat berbangga dengan pencapaian pempetisyen pada hari ini. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan kepada adik-beradik pempetisyen iaitu Rabita, Rashdan, Zafwan dan Sakinah yang telah banyak berkorban dan membantu pempetisyen sejak kecil sehingga kini. Pempetisyen juga ingin melahirkan rasa kesyukuran kerana dikurniakan 3 orang anak saudara iaitu Haras, Fardah dan Astra yang sentiasa menceriakan pempetisyen dengan telatah mereka. Pempetisyen juga ingin berterima kasih kepada Datuk Wira Muhammad Hafarizam Harun, Datuk Wan Azmir Wan Majid dan Puan Nur Alisma Zainul Arif yang telah banyak berkongsi ilmu dan memberikan tunjuk ajar sepanjang tempoh latihan dan dalam kamarnya. Pempetisyen juga ingin merakamkan sekalung penghargaan kepada para peguam iaitu Cik Nur Hazirah Hayan dan Puan Balkish yang banyak memberikan tunjuk ajar dan melatih pempetisyen dalam mengendalikan kes-kes sibil dan jenayah serta memberikan kata-kata semangat kepada pempetisyen. Pempetisyen juga turut berterima kasih kepada semua warga kerja di Tetuan Hafarizam Wan dan Aisyah Mubarak yang telah banyak memberi bantuan, didikan serta bimbingan kepada pempetisyen. Selanjutnya Yang Arif, pempetisyen ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada kesemua rakan-rakannya terutama rakan-rakan di Tetuan Hafarizam Wan dan Aisyah Mubarak iaitu Sharisa Elisa, Syaza Akila dan Shalini Devi yang sentiasa berada bersama pempetisyen di saat susah dan senang sepanjang latihan dalam kamar pempetisyen. Pempetisyen juga turut berterima kasih kepada rakan-rakan beliau yang lain iaitu Hazwa Hamidi, Syahira Akila, Huda Humaira, Aimi Nabila, Zulkarnain, Farah Badali dan 5 orang rakan asasinya semasa di UiTM yang telah banyak memberikan nasihat dan semangat kepada pempetisyen. Pempetisyen percaya tanpa sokongan dan dorongan mereka, pempetisyen tidak akan mampu berjaya sehingga ke hari ini. Pempetisyen juga ingin mengambil kesempatan ini untuk meluahkan rasa bangga beliau kerana selama 6 tahun dalam mengejar impiannya untuk menjadi seorang peguam, pempetisyen tidak pernah mengalah dan sentiasa bangkit di saat kejatuhan pempetisyen. Pempetisyen percaya semangat dan keazaman yang tinggi merupakan kunci kejayaannya selama ini. Sebagaimana pepatah Arab menyatakan manjad dawajad, iaitu sesiapa yang berusaha insya-Allah akan mendapat apa yang diusahakannya. Dengan izin Yang Arif, saya percaya pempetisyen adalah seorang yang sesuai dan berkelayakan
untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai seorang peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya semua kertas-kertas kausa adalah teratur dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya daripada Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatankuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap permohonan pempetisyen itu. Dengan itu Yang Arif, saya dengan rendah diri dan hormat memohon agar pempetisyen diterima masuk dan didaftaraikan sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih. Ada bantahan Yang Arif? Ada bantahan Yang Arif? Thank you. Ada bantahan Yang Arif? Thank you. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Cik Nur Hazirah binti Abdul Razak sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Cik Nur Hazirah binti Abdul Razak dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran untuk pempetisyen menjubahkan diri beliau. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tanya. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, dengan ini saya menjemput Yang Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Dengan izin Yang Arif. Ya. Yang dihormati Peguam Kanan Persekutuan, wakil-wakil daripada Bah Malaysia dan Bah Kuala Lumpur, serta tuan-tuan dan puan-puan yang dapat mengikuti sidang ini dari dalam talian. Izinkan saya memberikan sedikit ucapan kepada peguam-peguam baru pada hari ini. Sekali lagi saya mengucapkan tahniah kepada Cik Tamzi Chun, Cik Priscilla Faith Lim Chin Yun, Cik Chang Jin Yi, Cik Heng Chuang Yu, Cik Marini binti Mukhtar, Cik Chim Yen Yi dan Cik Nur Hazirah binti Abdul Razak kerana telah diterima masuk sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya. Oleh kerana kita masih dibelenggu oleh pandemik COVID-19, petisyen kemasukan sebagai peguam bela dan peguam cara masih dilaksanakan secara dalam talian di seluruh negara. Ini bermakna tidak ada sambutan secara meriah dan tidak juga ada foto op di ruang legar mahkamah dengan cabangan bunga yang pelbagai warna. Kalau dahulu terdapat tradisi bahawa pempetisyen akan disarung dengan jubah oleh master masing-masing, norma baru hanya memerlukan pempetisyen memakai jubah mereka secara sendiri. Dengan memakai jubah ini, peguam secara tidak langsung, tuan-tuan dan puan-puan telah bersetuju untuk menunaikan kewajipan kepada klien tuan-tuan dan puan-puan. Lebih penting, tuan-tuan dan puan-puan sudah menjadi officers of the court atau pegawai mahkamah. Kalau seorang doktor yang baru dikaitkan dengan Hippocratic Oath, tidak boleh dinafikan bahawa peguam bela dan peguam cara adalah terikat dengan Seksyen 421A Akta Profesion Undang-Undang 1976 yang berbunyi, to uphold the cause of justice without regard to its own interests or that of its members, uninfluenced by fear or favour. Apakah implikasi penuntukan ini? Ini bermakna seorang peguam bela dan peguam cara mempunyai tugas penting untuk mempertahankan keadilan tanpa mengira kepentingan diri tidak terpengaruh oleh perasaan takut atau kasihan. Duti utama ini terletak pada prinsip kepentingan awam. Ia adalah untuk membantu mahkamah melakukan keadilan mengikut lunas undang-undang. Profesion ini menuntut antara lain komitmen terhadap keadilan, pemakaian undang-undang yang sama kepada kerajaan dan rakyat,
pengadilan yang tidak gentar dan keupayaan untuk mengakses kepada mahkamah. Kita semua, bench and bar, masing-masing diwajibkan untuk memelihara dan mempromosikan prinsip-prinsip ini yang terjumlah kepada kedaulatan undang-undang yang menjadi prinsip rukun negara. Dengan semangat yang sama, kita seharusnya bertindak dengan telus, bukan sahaja kepada mahkamah, peguam di pihak yang satu lagi, tetapi juga kepada diri sendiri. Sebagai contoh, jika di dalam membuat penyelidikan semasa menyediakan kes, kita bertemu dengan kes atau autoriti yang tidak memihak kepada klien kita. Apakah yang perlu kita lakukan? Pertama adalah menjadi tanggungjawab kita untuk menarik perhatian hakim bicara terhadap kes tersebut. Kedua, kita hendaklah membezakan fakta kes dengan kes yang kita kendalikan. In short, we have to highlight the relevant authorities to the trial judge, though they may not be in our client's favor. But there is no harm to distinguish the facts and forcefully argue that since the facts are distinguishable, the proposition of law is therefore not applicable. Alternatively, and this needs a lot of courage, you can also argue that the case cited was wrongly decided, what in the legal parlance referred to as per inquirium. Although we might not realize this, our attempt to highlight all the relevant case laws, whether they are for or against us, will always leave a positive mark on the trial judge. It sets you apart from other practitioners. And in the final analysis, this is what that counts. As they say, first impressions are often the truest and last impressions. Another aspect of practice is that you must learn how to manage stage fright. This is not easy. One should realize that even senior lawyers get nervous at times. Though I don't mean to discourage you, accept that nervousness is always part of us during our early years of practice. This is normal. I can assure you that it will gradually go away as experience creeps in. Once you reach this stage, you will start to enjoy practice more and more as you meet new clients and take up new challenges. My only hope is that it comes sooner rather than later. Tuan-tuan dan puan-puan ahli keluarga dan rakan-rakan pempetisyen yang sempat mengikuti sesi ini dari dalam talian. Sekurang-kurangnya daripada pengalaman peribadi saya, bukan senang untuk melalui fakulti undang-undang dan lulus dengan melayakkan seseorang menjadi peguam. It is not always an easy road to venture. As we discover in the manner in which Professor Kingsfield taught his law students in the movie Pepper Chase, it was never meant to be easy. Adalah lebih sukar untuk memulakan karier baru di dalam undang-undang. Tetapi apa yang sukar akan menjadi lebih mudah jika sebagai ahli keluarga dan rakan-rakan serta rakan-rakan di firma dapat memberikan galakan yang berterusan kepada mereka. Tapi hari ini adalah hari menyambut kejayaan mereka. Marilah kita sama-sama mengucapkan tahniah di atas kejayaan ini. Finally, to all the learned practitioners who were just admitted to the Malaysian bar. The legal world is so wide that one is no short of options. You might want to pursue postgraduate studies and end up as a member of the academic team at one of the law schools. You might also wish to be an in-house counsel advising the board of directors on the do and don'ts of the corporate world. Or if you so wish, and I believe many of you do, you can always get a CJ annual and practicing certificate for you to appear before me in a week or two to argue on why an order of certiorari or mandamus should be issued. Maybe you want to put national interest first, just like the senior federal counsel in attendance here, and probably join the legal and judicial service. The choice is infinite and definitely yours. Mahkamah mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat maju jaya dalam karier pilihan tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati ini. All the best, and wherever you are, always stay safe. Thank you.
semua. Okey semua. Dalam kiraan 3. Kejap tunggu M6 buka. Okey, semua pandang kamera. Dalam kiraan 3, semua senyum ya. Dalam kiraan 3, 1, 2, 3 senyum. Okey. Sekali lagi dalam kiraan 3, 1, 2, 3 senyum. Okey, last 1, 2, 3 senyum. Okey, terima kasih semua. Tahniah. Boleh Dato'.